Dairy Farm. Sebelah penginapan. Okay. Oh, sudah ramai. Nggak bisa. Akan itu. Oke. Kejar dia, Pak. Video. Datang ke sana. Selamat pagi. Okay, sekarang kita bersama di Dairy Farm Lembu. Merdeka di sini. Cari mana ni?
tengok no, biar main lembu dulu, saya lagi baru makan. Nanti bagi feeding animal. Kita nak pergi ke dalam. Nak feeding. Okay. Dengar tadi sapi alam yo. Eh, Oh, tempat on. sini. Tempat on ah. Iyalah. Itulah kita nak apa. Dulu mana ada. Aiskrim masih tutup kan? Sudah buka. Cepatnya dia makan. Susu dia nak. Sikit kamu sikit. Apa, ramai lagi orang bagi makan. Kamu sikit. Uish. Panjangnya lidah dia. Kamu sikit. Bagi sikit lidah panjang tu, kesian dah. Kambing belakang. Kambing lah. Dah ambil dah. Dia mau bunga. Di bawah ni, eh? Oh, boleh. Ramai ni. Macam mana? Bagi Sorang sikit, nak? sikit. Buat rasa-rasa. Tuang. Ah. Ui. Adik pula. Okey. Dia tu. Champion ni. Dia tu yang dia gangster. Dia tolak. Sabarlah. Ada dah bagi nyalin pula. Sikit lah. Okey, cukup. Mana itu? Woi, angkat kaki. Hal natural. Wih. Boleh ada ni? Jantan. Oh, ni sopan sikit. Tok Wan ada suruh. Dah. Jangan
Rumput makan rumput. Apa tak boleh ke? Dia press. Ah, Nak. Ada ambil gambar saya? Ada. Depannya. Kenapa, Abang? Kau tak mahu gambar tu? Dia tak susu lembu dia. Saya tak susu lembu dia. Tak payahlah, nak. Jangan jadi jaga. Lah. Okey. Dina. Sini. Oh ya lah. Habis. Pandai siapa? Banyak tempat kita boleh pergi ni. Nak balik Yang susu kita bagi tu susu fresh, tak lembu-lembu tu. Lembu minum susu fresh. Empuk tu patut banyak sikit. Okey, cepat. Boleh line kat ibu. Boleh buat video call. Oh, siapa? Ibu. Mau video call sekejap? Oh. Di HP 5 aja. Tak boleh masak lah. Chef tak ada lah. Chef masak nasi je. Okey, ada. Susu.
Tak bunyi sabuk. Tak.